Jawapan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, tugas-tugas khas Abdul Latif Ahmad semalam mengenai jumlah penasihat khas dan duta khas Perdana Menteri, Ismail Sabri amat mengejutkan dan membuka mata ramai pihak. Persoalan pertama yang terlintas di fikiran ialah mengapa Perdana Menteri mempunyai begitu ramai penasihat khas dan duta khas kerana beliau sudah mempunyai kabinet gergasi yang terdiri daripada 31 menteri dan 38 timbalan menteri dan tidak kurang juga pesuruhjaya tinggi dan duta besar di seluruh dunia. Adakah Ismail Sabri bersedia untuk meminta kelulusan khusus daripada Parlimen bagi memberi kuasa kepadanya untuk melantik penasihat khas dan duta khas? Jika tidak, ini bukan kerajaan Parlimen tetapi kerajaan penasihat khas di Malaysia.